Daripada buka mata saja, datang segala peringatan, ingatan dan kekuatan. Perkara nampak simple. Tapi kata Al-Hasan Basri, faqad a'adahu Allahul kamal. Allah pulangkan pada kita satu kesempurnaan. Pada pagi ini, kita tak bangkit dalam keadaan kita dah kehilangan ingatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأعطنا ولا تحرمنا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم ارضنا وارض عنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. Yang bermaksud, demi sesungguhnya kami telah menciptakan manusia sebagai sebaik-baik penciptaan. Kemudian kami akan hembankan mereka ke dalam neraka yang paling terkebawah, kecuali orang-orang yang beriman dan orang-orang yang beramal dengan amal salih. Bagi mereka pahala yang tidak putus-putus. Sadaqallahul Azim, surah At-Tin ayat 4 hingga 6. Allah juga berfirman dalam ayat yang lain, "Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im." Kemudian setiap di kalangan mereka akan dipersoalkan pada hari akhirat nanti tentang nikmat yang pernah kami anugerahkan buat mereka. Surah At-Takatsur ayat ke-8. Sadaqallahul Azim. Yang hormati dikasihi Al-Fadil Tan Sri Nazir Masjid Al-Falah dan seluruh tan kuasa pengurusan masjid. Yang dihormati, yang diraikan Al-Fadil Tuan Imam
Ustaz Hakimi, Tuan Bilal, dan yang dihormati, yang diraikan, yang dikasihi seluruh kehadiran para jamaah, tuan-tuan dan puan-puan, tetamu-tamu subuh di hari penuh keberkatan ini, di pagi penuh kerahmatan ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita semua dalam keadaan diberikan Allah ketenangan hati, keselamatan dalam kehidupan, direzekikan iman yang kokoh dan padu, dipermudahkan urusan-urusan kehidupan kita dalam urusan harta benda, direzekikan anak isteri dan keluarga yang bahagia, membahagiakan, dan direzekikan sebuah kehidupan umur yang penuh dengan kebaikan dan kemuliaan. Bukan kecil maknanya dalam sebuah kehidupan beragama yang kita lalui, melainkan apa yang paling utama dan penting kita harus renungi, muhasabah, ialah bagaimana kita nak menyempurnakan hidup ini sebaik-baik kesempurnaan. Karena akhirnya kehidupan alam bumi yang sedang kita nikmati ini akan sampai waktu ketikanya akan selesai, dan akan tibalah saat kemudiannya kita akan dikumpulkan di alam barzakh, alam kubur, dan kemudian kita akan dibawa ke padang mahsyar untuk dihadapkan ke muka pengadilan Allah Subhanahu wa taala. Hal-hal sebagailah tuan-tuan yang kita nak kena sentiasa letakkan dalam kotak pemikiran kita. Tiada satu kepuasan dalam sebuah kehidupan melainkan kepuasan dalam kita beramal, kita beribadat. Sekalipun kepuasan itu datang dalam pelbagai bentuk dan keadaan. Puas dengan harta, dengan pangkat, dengan anak isteri, dengan keluarga yang besar, dengan rakan taulan, dengan nikmat makan minum, kita puas. Tapi kepuasan yang paling utama tidak ada melainkan kepuasan dalam kita beribadat. Kepuasan dalam kita tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu kepuasan yang paling utama sekali. Betulah maka dalam diri seorang mukmin, mau tidak mahu, apa yang paling utama dan paling penting ialah sentiasa menyempurnakan ibadatnya dalam konteks ibadat yang sunat dikerjakan, yang wajib dilaksanakan, pahala diraih sepanjang masa kecil atau besar. Itulah yang disebutkan Allah dalam Al-Quranul Karim. Ketika Allah bercakap tentang siapa yang benar-benar meraih kejayaan kemenangan. Umpama sebagai contoh, dalam ayat Al-A'la 14-17, Allah sebut dalam ayat dengan nyata dan terang jelas, qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla bal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Allah sebut dengan jelas kepada kita, sesungguhnya orang yang paling beruntung, yang paling berjaya, aflaha, beruntung, berjaya, menang, sejahtera, selamat, ada orang-orang yang tazakka, yang sentiasa gigih dalam kerja ibadatnya untuk membersihkan hati nuraninya. Wa dzakara asma rabbih fasalla, dan hidupnya dalam keadaan ingat kepada Allah. Dia ingat kepada Allah dalam bentuk ingatan yang berterusan. Dosa, pahala, haram, halal, syurga, neraka, baik dan buruk, semua sekali ingat. Fasalla, dijaga salatnya. Dia menghadap Allah dengan salat yang sempurna.
daripada wuduknya hinggalah dia beri salam, dia menghadap Allah dengan penuh kesempurnaan. Lalu Allah sebut kepada kita, kerana semua itu kata Allah, wal akhiratu khairu wa abqa. Kerana akhirat nanti kekal abadi kepada kamu, hai manusia. Ayat ini tuan-tuan, satu ayat yang kita boleh anggap sebagai suatu titipan motivasi yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan hal inilah yang saya fikir dalam hati nurani saya yang lemah ini menjadikan kita tidak ada sebarang jalan yang wajib kita lalui dan kita wajib terakai, melainkan dengan kita jaga ibadat kita seharian. Kita jaga ibadat dengan sebaik mungkin, dengan penuh kesempurnaan. Dan sesungguhnya sesaat kita berada dalam keadaan menjaga ibadat yang sebaik-baiknya, yang untung bukan orang lain tapi kita. Yang mendapat keuntungan adalah kita. Kerana setiap inci ibadat kita kerja dalam hidup ini, pulangannya kepada kita. Allah tidak mengambil peluang untuk mendapatkan keuntungan sebagai ibadat harian kita itu. Tidak ada. Fayarji'ul amalu ila nafsihi, kata Al-Imam Nawawi rahmatullah. Setiap amal kita balik kepada kita. Sebab Allah tidak pernah untuk mengambil kesempatan di atas kebaikan hambanya. Sekalipun hambanya banyak buat pahala, Allah tidak ambil kesempatan di balik amal kita. Yang kita dapat ialah kita buat kita sendiri. Batulah tuan-tuan dirahmati sekalian, apa yang saya mukadimahkan pada pagi ini sekadar untuk ingatkan diri sendiri dan tuan-tuan kita semua supaya neraca dalam hidup ini neraca yang jelas dan kompas hidup kita, kompas yang betul, bukan kompas yang silap yang boleh menyelewengkan kehidupan beragama kita. Seawal tadi saya telah mukadimahkan satu ayat daripada Al-Quranul Karim, dua ayat pada Al-Quranul Karim. Awal tu tadi, satu ayat At-Tin ayat 4 hingga 6, dan ayat kedua surah At-Takatsur ayat ke-8. Semua berada dalam juzuk ke-30. Satu ayat yang memang kita dah baca ratusan kali, ribuan kali boleh jadi. Sebab surah-surah pada surah juz 30, At-Tin dan At-Takatsur. Bila bercakap ayat At-Tin ayat 4 hingga 6, bila Allah sebut laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, demi sesungguhnya kami telah ciptakan manusia sebaik-baik penciptaan, sebaik-baik kejadian, sebaik-baik penciptaan dan kejadian. Itu maksud ahsani taqwim. Menunjukkan betapa kata para ulama tafsir, di antaranya di antara Imam Ibn Katsir, disebutkan juga oleh Al-Qurtubi, dibawa juga pandangan oleh Al-Imam Rajab Al-Hambali, disebutkan juga oleh Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, dan ramai ulama-ulama tafsir dan bukan ahli tafsir pun menyatakan bila Allah sebut kepada kita sebaik-baik penciptaan, maksudnya ialah bagaimana Allah Subhanahu wa taala nak jelaskan kepada kita hakikat sebenar kehidupan kita ini. Dari sudut kelengkapan, penyempurnaan, dan segala-gala yang istimewa. Betullah kalau kita renung balik kepada kita dan kehidupan kita. Saya tak perlu nak mengajak tuan untuk jauh daripada peringatan, sekadar kita tengok balik. Seawal pagi ini, saya pun sempat lagi Allah beri rezeki kehidupan, tuan-tuan pun sama. Tak ada seorang pun Allah matikan lagi sampai saat ini.
Cuba renung kita sekejap. Ada yang mungkin bangkit awal 4 pagi tadi. Ada yang mungkin bangkit 4 suku tadi. Yang penting belum subuh kita bangkit. Tuan-tuan, puan-puan, semak balik, renung balik saat bila Allah kembalikan nikmat kepada kita kehidupan awal pagi ini. Jam 4 ke, 3 suku ke lagi ataupun sebelumnya, wallahu alam. Saat kita buka mata sahaja. Saat kita buka mata saja. Tuan-tuan, coba ingat balik. Bagaimana titik kesempurnaan Allah beri kepada kita. Kita buka mata saja, kita nampak. Kalau di rumah kita lah kediaman kita. Kita buka mata, kita tahu di mana kita berada. Hari apa pagi ini? Jam berapa sekarang ini? Dan boleh jadi bukan setakat tu kita nampak hari ini ke mana kita nak pergi. Apa urusan kita pada hari ini? Hari Sabtu, hari bercuti, hari Minggu. Tuan-tuan sekalian, cukuplah kata Al-Imam Al-Hasan Al-Basri. Faqad a'adallahu lahul kamal. Allah telah berikan suatu kesempurnaan yang meletakkan kita boleh tahu segala-galanya. Daripada buka mata saja, datang segala peringatan, ingatan dan kekuatan. Perkara nampak simple. Tapi kata Al-Hasan Basri, faqad a'adahu Allahul kamal. Allah pulangkan kepada kita satu kesempurnaan. Pada pagi ini, kita tak bangkit dalam keadaan kita dah kehilangan ingatan. Kita tak bangkit dalam keadaan hilang penglihatan. Kita bangkit dalam keadaan kita dah hilang segala memori dalam ingatan. Tak ada. Saya bercakap untuk saya dan tuan pada pagi ini lah. Maknanya, sempurnanya cipta Allah kepada kita. Ini sekurang-kurang kata As-Basri peringatan awal. Itulah makanya, tengok bagaimana dalam agama ini, Allah, Nabi minta kita untuk ucapkan. Satu tanda aras pertama dalam kita mendapat rahmat Allah kembali itu, apa ucapan kita? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ini di antara susunan dari mukmin yang Nabi ajar kepada kita. Kita akan ucap kalimah di atas nikmat Allah berikan semula ingatan, peringatan dengan kita memberi ingatan sempurna ini dengan ucapan apa? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagimu ya Allah yang telah berikan aku semua kenikmatan. Amatana ini terjemahnya telah menghayana, terjemah hidupkan kami. Tapi maksudnya adalah kita ucapkan, syukurkan Allah berikan kita kembali segala pintu kekuatan, ingatan, penglihatan, pendengaran, nikmat apa saja Allah berikan totally, sekaligus. Tidakkah itu satu kesempurnaan sesuai ayat tadilah? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ini saya ambil satu cabang daripada maksud ayat itu sendiri. Maka tuan-tuan, apalagi yang menyebabkan kita kufur kepada Allah Azza wa Jalla? Lalai, leka, lupa, abai, cuai kepada Allah. Apalagi yang tak cukup. 30 kali lebih Allah ulang perkataan yang sama dalam Al-Quran. Bukan ulang semata-mata ulangan, tapi untuk beri peringatan. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. 30 lebih kali Allah ulang. Di atas nikmat mana lagi, manusia, kamu nak dustakan aku? Pengulangan dalam surah Ar-Rahman 30 kali lebih itu
secara maksudnya tersirat untuk Allah ingatkan hambanya. Apalagi yang tak cukup. Kesempurnaan hidup kamu, hai manusia, dah cukup sempurna atas apa aku beri kepada kamu selama ini. Cuma tinggalnya kamu yang tak syukur kepada aku. Jadi saya tak nak bincang ayat Ar-Rahman tadi, tapi nak sebut ayat saya baca sekarang. Bila sebut fi ahsani taqwim, Allah ciptakan dalam sebaik penciptaan. Maka kata para ulama, ayat ini bila Allah sebut tentang sebaik penciptaan, maka terarah kepada apa? Kepada 3 perkara yang utama. Kerana terjemahan ataupun maksud daripada maksud ayat sebaik penciptaan dalam 3 keadaan. Fi thalathati ahwalin, dalam 3 keadaan. Ciptaan terbaik dalam 3 keadaan. Yang pertama, Allah ciptakan kita dalam bentuk fizikal yang lengkap. Sebaik penciptaan dengan maksud fizikal yang lengkap. Fizikal yang sempurna. Sekalipun ada orang yang mungkin sifatnya tak sempurna, tetapi hakikatnya tak sempurna bagaimanapun sifatnya, tetap bagi Allah sempurna. Ada di sana nikmat rezeki yang lain. Tetapi normalnya kita, Allah lengkapkan penciptaan kita dengan sempurna fizikal. Tangan yang boleh jamah, pegang, angkat. Kaki melangkah, naik, turun tangga. Mata melihat, macam-macam kesempurnaan. Dan ia disempurnakan daripada bila lagi? Daripada janin perut mak kita lagi. Allah ciptakan kita sempurna penciptaan. Daripada dalam perut mak lagi, janin, hinggalah membesar perut ibu dalam 10 hari hingga dalam bumi. Ini yang disebutkan ulama penciptaan dari sudut fizikal yang lengkap dan sempurna. Itu maksud daripada ahsan taqwim. 3 aspek utama. Yang keduanya, kata para ulama, Allah ciptakan kita bukan setakat fizikal sempurna. Allah rezekikan kepada kita yang keduanya ialah dari sudut akal yang sempurna, yang elok. Fizikal lengkap. Yang keduanya ialah Allah berikan akal yang boleh berfikir, yang boleh merenungi sesuatu, yang boleh melihat dengan penuh keinsafan. Akal. Bahawa dalam Al-Quran, acap kali Allah ketika tempelak manusia, Allah tempelak dengan maksud apa? Afala yatadabbarun, afala ya'qilun. Hei manusia, kenapa tak guna akal? Tak guna otak? Allah acap kali sebut pada manusia dengan peringatan, afala ya'qilun, afala yatafakkarun, afala yatadabbarun. Hei manusia, kenapa kamu tak guna otak kamu? Renunglah, fikirlah. Sebab Allah ciptakan kepada kita akal yang boleh berfikir. Itu nilai utama daripada 3 benda tadi. Daripada maksud ahsan taqwim. Yang ketiganya, kata para ulama, termasuklah juga Al-Imam An-Nawawi, termasuklah para ulama yang lain, yang ketiganya ialah Allah Subhanahu wa ta'ala cirikan kita. Maksudnya dalam agama ini Allah berikan kepada kita jalan hidup yang boleh kita terokai, iaitu dengan maksud kita mesti memilih jalan keselamatan. Wa hadainahu najdain, dan kepada kedua jalan. Falaqtahamal aqabah. Tuan-tuan sekalian, yang ketiga ini yang menjadi perkara utama kepada kita. Allah ciptakan kita untuk berada di jalan yang betul, di jalan yang selamat, mana menggunakan semua anggota badan kita, fizikal, kaki, tangan, dengan akal berfikir, memilih jalan apa? Jalan selamat sejahtera. Surah Al-Imran ayat
135 Allah sebut dalam ayatnya, wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dzalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Al-Imran 135. Allah sebut inilah jalanku yang lurus. Saya tak nak bincang ayat secara khusus, tak nak ambil rumusan saja. Artinya dalam hidup ini orang yang sempurna ciptaannya, dia akan sempurnakan dengan cara memilih jalan hidup yang selamat. Dia tidak memilih jalan hidup yang salah, yang merosakkan, membinasakan, rosakkan hatinya, jiwa dan perasaannya. Dia tak akan rosakkan akalnya. Patut dalam hal itu, tuan-tuan, Allah sebut kepada kita, ada orang yang gagal. Allah beri nikmat kehidupan, dia tak ambil kesempatan nak cipta kebaikan. Yang tiga tak ada. Yang ada ialah dia buat benda-benda yang palsu, jahat, maksiat. Dan Allah sebut Al-Quran, ayat At-Tin tadi, thumma radadnahu asfala safilin. Kemudian kami akan hembankan manusia dalam neraka yang paling terkebawah. Asfala safilin terjemahnya neraka yang paling terkebawah. Kami humbankan. Isunya sekarang, kenapa Allah sebut kami humbankan? Radadna, kami humban, kami campakkan manusia. Tuan-tuan, di sini ada jawapan yang menarik yang dibawakan oleh Al-Imam Asy-Syanqiti yang berkata bahawa Allah Subhanahu wa taala berkuasa penuh di atas kita-kita yang ada ini. Allah boleh saja nak beri penghormatan, Allah boleh saja nak berikan kecacatan dan kepayahan. Batulah kita jangan lupa, kita tidak ada sebarang kekuatan pun. Dari sudut apa pun kita ada sebarang kekuatan. Sebab yang lebih berkuasa ke atas kita, Allah Subhanahu wa taala. Dia boleh berikan keselamatan, kejayaan, dia boleh juga berikan kita keburukan dan kecelaan, keazaban, kepayahan. Itu ayatnya. Summa radadnahu, kami humbankan manusia macam binatang lah. Batulah tuan-tuan, dalam ayat Al-Quranul Karim, satu peringatan yang boleh kita baca untuk kita ambil peringatan ialah surah Al-A'raf ayat 179. Kalau boleh pegang ayat ini betul-betul. Al-A'raf 179. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala ketika menempelak kita nanti di padang mahsyar. Lain cerita padang mahsyar, bukan sekarang. Allah tempelak di padang mahsyar dengan satu benda yang dahsyat, kenyataan dahsyat. Kita akan boleh terfikir itulah kenyataannya akan berlaku nanti. Cuba tengok dalam Al-A'raf ayat 179. Allah berfirman, walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Subhanallahil azim. Saya sering sebut di mana-mana dan nak ulang sebut pada pagi ini. Dia satu benda tanda aras penting dalam agama ni, tuan-tuan, ialah memahami, menghayati, tadabbur dan mencaknakan Al-Quranul Karim. Penting, sangat penting. Memahami, menghayati, mentadabbur dan mencakna Al-Quran itu penting. Di samping bacalah. Kita pagi baca, alhamdulillah, satu pipi muka surat, satu page tiap pagi, alhamdulillah. Tetapi di sebalik bacaan itu, memahami, menghayati, mentadabbur, mencaknakan ayat amat penting sekali. Sebab ayat-ayat Quran ini memberi kita banyak jawapan yang mungkin tak jelas dalam kotak pemikiran kita, yang tak jelas dalam kotak hati minda, tak jelas. Quran bagi penjelasan.
Sekalipun kita mungkin tak tahu tafsir detail, baca makna dah boleh kita ambil maknanya. Oh begini ceritanya. Contoh ayat ini. Al-A'raf ayat 179. Apa cerita Allah di pada masyarakat nanti? وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ. Dan kami akan jadikan manusia itu bahan bakar api neraka. Kami akan jadikan manusia dan jin itu bahan bakar api neraka. Bahan bakar. Kita boleh sebut bahan bakar, tuan-tuan. Kita fahamlah. Kita nak masak satu masakan. Contoh kalau kita gunakan dapur kayu lah. Zaman-zaman dulu lah. Ataupun mudah saja. Kita nak bakar sate ke, nak bakar ikan ke, nak bakar ayam ke. Kita arang kita letak, kita bakarkan arang. Sampai arang tu menyala. Bahan bakarnya arang lah. Sehingga menyala panas. Bahan bakarnya arang. Arang tu menjadi bahan bakar. Sehingga hancur kemudiannya. Debu kemudiannya. Telah 5 jam, 4 jam, debu tak apa tinggal. Bayangkan. Ketika Allah sebut dalam ayat ini. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ. Dan demi sesuka kami akan jadikan manusia bahan bakar api neraka. Maknanya tuan-tuan, batang tubuh kita ini hina siap bagi Allah sampai masa hina, sangat hina. Allah campakkan untuk apa? Jadi bahan bakar api neraka. Bukan lagi kayu, bukan lagi arangnya, bukan lagi pokok-pokok kering, tidak. Jadi bahan bakar kita, manusia yang dihumbankan tadi. Tuan-tuan, subhanallahil azim. Alangkah hinanya kita pada masa itu. Alangkah tak ada harga kita pada masa itu. Alangkah hinanya hamba Allah pada manusia. Menjadi bahan bakar api neraka. Bergejolak api neraka kerana batang manusia menjadi bahan bakar. Ayat macam ni tu memberi kita ingatan. Betapa kita lemah, hina, kerdil. Allah boleh saja angkat martabat kita. Allah boleh hina kita sehina-hinanya. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ. Bahkan Allah sebut dalam ayat ini, أُولَٰئِكَ كَالْأَنْعَامِ. Mereka itu bagai binatang. Kita yang Allah berikan nikmat kehidupan, rezeki kehidupan macam sekarang. Dengan nikmat rezeki, harta benda, makan, minum, pakai, pangkat, keluarga, anak, pinak dan kekayaan, lengkap dengan pakaian ibadat, penuh dengan kelengkapan hidup. Tiba-tiba Allah kata daripada masyarakat, ulaika kal an'am, mereka itu macam binatang. Macam binatang. Balhum adal, bahkan lebih teruk daripada binatang lagi. Kita ni, Allah sangat benci bila sampai kebenciannya kepada kita. Betul dalam hukum hidup kita ni tuan-tuan, yang kita nak cari ialah sayang kasih Allah, rahmat dia, cinta sayangnya. Itu kita nak, malam siang kita minta. Kita nak Allah merahmati kita, Allah sayang, cinta, kasih kepada kita. Bukan kebencian. Tapi ingat, bila Allah bencikan kita, dia kata kita macam binatang. Yang ayat tadi betul kata Allah Azza wa Jalla, "Tsumma radadnahu asfala safilin." Kami humbankan manusia ke dalam neraka paling bawah. Sebab apa? Sebab kamu tak ada harga lagi dah. Harga kamu dah tak ada. Tak nilai lagi dah. Ayat ini tuan-tuan, bagi saya kata balik, betul-betul suntikan iman kepada kita, suntikan jiwa hati kepada kita. Suatulah bila kita tengok balik kepada kehidupan kita sekarang, saya masuk saya lah, bukan orang lain saya, nilai cantik ke, sempurna ke, apa kita letaklah, cantik, sempurna, mahal harganya, adalah disebabkan oleh 3 perkara kita jaga tadi. Jaga 3 perkara tadi.
Kalau hilang tiga tadi, secantik mana pun tubuh kita, segagah mana, secantik mana tubuh kita, mantap macam mana tubuh kita, hatta kita ada rezeki macam mana di tubuh kita, pakaian mahal sekalipun, cantik paras kita, bagi Allah la qimatalah, tak ada harga bagi Allah Azza wa Jalla. Tidak ada bagi harga. Sebab itulah seulang balik kata-kata Imam As-Suyuti, Imam Al-Ghazali, dia kata yang boleh menjadikan hidup ini berharga adalah iman dan amal yang kita bawa. Yang boleh jadikan harga ini berharga, hidup berharga, fizikal berharga, iman amal kita bawa. Tak ada iman amal, harga kita dah tak ada bagi pada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Tetapi tengok tuan-tuan, Allah bila sebut tentang hakikat dia murka kepada kita hambanya, Allah sebut kemudiannya. Ini satu ayat yang betul-betul insafkan kita. Apa kata Allah? Illal ladzina amanu wa amilus salihat falahum ajrun ghairu mamnun. Tengok tuan-tuan, Allah sebut tadi, kami cipta manusia baik kejadian, kami hombankan ke paling bawah, tapi Allah sebut di penghujungnya suatu kenyataan yang boleh mengisafkan hambanya, yang boleh memotivasikan hambanya, yang boleh memberikan titik kesenangan pada hambanya. Apa dia kata Allah Azza wa Jalla? Illal ladzina amanu wa amilus salihat. Orang yang beramal, orang yang beriman, orang yang jaga amal soleh, orang jaga imannya, mereka tak akan dikecewakan, kata Allah. Mereka tak akan dihina. Mereka tak akan dipandang lekeh. Mereka tak akan dipandang sipi. Kata Allah Azza wa Jalla ni, orang yang beriman, kalangan kamu, amal soleh kalangan kamu, golongan, kata Allah, selamat. Tidak akan dikecewakan oleh sesiapa pun. Aku tak pandang hina kepadanya. Aku tak murka kepadanya. Sebab apa? Sebab ini golongan yang beriman, beramal soleh. Jadi nampak tuan-tuan, kalau kita bangkitkan balik dalam hati kita perasaan keinsafan ini, kita akan terasa perjalanan hidup ini tak kira di saat mana kita berada pada awal hidup sampai kematian, tak ada neraca yang lebih utama yang boleh membahagiakan kita, menyelamatkan kita, melainkan neraca iman dan amal salah. Itu sebabnya saya mukadimah tadi, inilah yang kita sedang raih, kita cari. Iman kita perkemaskan, amal salah kita perkemaskan. Iman kita pupuk semampunya, iman makin subur dan terus subur, hidup dan hidup. Amal salah kita perbanyakkan, sekalipun amal itu nampak kecil, tapi dalam Islam tidak kecil. Itulah kita dalam hidup ini, ruang-ruang tetap ada. Tidak ada benda yang tidak boleh kita capai dengan harga sebuah kehidupan beragama, kecuali dengan kita berusaha untuk mencari redha rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan sekalian, di penghujungnya, apa yang saya bicarakan pada pagi ini, tuan-tuan sekalian, dalam kerangka agak umum, saya tak sentuh daripada sudut yang detail sebab betul-betul umum. Tetapi maksud saya di sebalik penghujung ceramah pada pagi ini ialah dengan harapan kita benar-benar berada dalam kelompok yang sentiasa dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kehidupan yang penuh kesejahteraan. Maksudnya hati yang hidup dengan ilmu, jiwa hidup dengan keimanan, akhlak hidup dengan ketakwaan, dan kita sentiasa berusaha untuk mencipta sebuah nilai kehidupan yang sejahtera. Karena akhirnya bila sampai masalah nilai kita, Allah tak melihat kepada kita melainkan amal dan ilmu kita masing-masing. Amalan kita, ilmu kita dan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Justru bila kita renung hal ini, kita kira dan kita yakin, kita percaya bahawa peluang yang ada ini peluang yang cukup terbatas sebenarnya. Esok kita tak tahu di mana kita berada. Lusa tulat lagi jauh di mana kita berada, sehat ke tidak. Semalam telah berlalu masa dan waktunya. Maka sekaranglah masa kita. Sebab dalam hidup kita selama-lamanya kita ada 3 period saja, 3 tempoh saja masanya.
Yang berlalu semalam takkan kembali. Yang besok belum tentu hak kita menikmatinya. Sekaranglah masa kita untuk merenungi, memahami, menghayati, menambah bekalan, mencari bekalan, menambah kebaikan, menambah kemuliaan hidup, mencari ilmu, iman, taqwa, kembali pada agama. Sekarang masanya. Yang semalam renunglah macam mana takkan kembali semula. Dah berlalu pergi. Yang besok kita tahu di mana berada kita. Sehat, demam, sakit, tumbang, kita tak tahu. Wa ma tadri nafsun madza taksibu ghadan. Surah Luqman ayat 34. Kamu tak tahu apa besok keadaan kamu. Hasil macam mana besok. Nafas ke, bernyawa, sakit ke tahu. Jadi ini semua tuan-tuan, mewajar kita untuk sentiasa berada dalam dari seorang mukmin yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah sekadar apa yang saya nak sampaikan pada pagi ini dalam kerangka peringatan umum. Moga-moga sampai mesejnya yang bercakap khasnya lah, yang banyak bercakap tanpa berhenti ini. Saya doakan buat diri saya sendiri, moga Allah kekalkan dalam keimanan. Dan saya doakan tuan-tuan hadir pada pagi ini, bahkan menonton live saya pada pagi ini, semuanya dalam kerahmatan, keberkatan, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tidak akan terkecewa oleh apapun keadaan, melainkan dia mencari sebab untuk dikecewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruh innal ghafurur rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridha'aka wal jannah. Ya Allah, ya Tuhan kami, mohon kami kepadamu redha-Mu dan syurga-Mu. Allahumma jammilna bittaqwa wal istiqamah. Ya Allah, hiasilah kami dengan taqwa dan istiqamah dalam beriman dan beramal. Allahumma taqabbal minna. Ya Allah, terimalah kami. Innaka antallahul wahhab. Tuhan kami yang maha pemberi dan sedia memberi sesuatu kepada kami. Allahumma nawwir hayatana bil iman. Cahayakan hati kami dengan iman. Allahumma taqabbal minna. Terimalah kami ya Allah. Allahumma ahyina bil iman. Hidupkan kami dalam iman. Wa amitna bil iman. Dan matikan kami dalam keimanan. Rabbana zalamna anfusana. Ya Allah, ya Tuhan kami telah banyak menzalimi diri kami sendiri. Wa illam taghfir lana, jika engkau tidak mengampuni kami, wa tarhamna, dan merahmati kami, lanakunanna minal khasirin, maka jadilah kami hamba-Mu yang rugi serugi-ruginya. Allahumma adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Allah, bila sampai masanya nanti, masukkanlah kami ke dalam syurga-Mu bersama orang-orang yang saleh di antara kalangan kami. Allahumma rabb'ighfir lana dhunubana. Ya Allah, ampunkan dosa-dosa kami, wali walidina, dan dosa ibu ayah kami. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kepada kami dunia yang bahagia, membahagiakan kami. Wa fil akhirati hasanah, akhirat yang bahagia, membahagiakan kami. Wa qina azabannar, dan jauhkan kami dari azab api neraka yang membakar-bakar, yang menakutkan kami, menggerunkan kami. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.